Hai, selamat kembali ke channel Muki Zam Zam. So, sedikit suggestion kepada anda semua, jika anda nak membantu saya untuk membantu mereka yang memerlukan, anda boleh untuk tidak skip iklan di YouTube channel saya, dan bila anda tidak skip, income yang saya dapat melalui view anda kepada iklan tersebut akan saya sumbangkan kepada mereka yang memerlukan. Jadi, daripada situ anda sedikit sebanyak boleh membantu untuk membantu mereka yang memerlukan daripada platform YouTube channel saya. Jadi setiap income yang saya perolehi, saya akan sumbangkan sebahagian kepada mereka yang memerlukan. Jadi bila anda tidak skip iklan di YouTube channel saya, anda juga menyumbang dan membantu mereka yang memerlukan. Tetapi ini bukan paksaan. Kalau anda nak skip iklan, boleh saja. Anda boleh pilih untuk nak skip ataupun tidak skip. Tiada paksaan, atas anda sendiri. So, selamat menonton! Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat kembali ke channel Mukri Zam Zam. Terima kasih kepada mereka yang telah subscribe YouTube channel saya, dan kepada mereka yang belum subscribe YouTube channel saya, boleh klik button subscribe dekat bawah untuk subscribe YouTube channel saya. Dan hari ini saya ada dua orang tetamu jemputan, dan ini adalah konten baru dalam YouTube channel Mukri Zam Zam. So hari ini ada dua tetamu jemputan khas. So basically both of them orang kuat lah di belakang saya dalam kalangan industri ni, dan kita orang banyak keep in touch together. Okay, so kita ada Zairi dengan Azim. Basically korang mesti pernah tengok both of them ni dekat video saya, which is video compilation untuk kita orang punya competition. So kita orang most of us keep in touch untuk a few competition secara virtual lah. Okay, so sebelum kita pergi lebih jauh, kita nak kenal lah serba sedikit. Okay, kita start on Zairi dulu. Information about Zairi. Yeah. Hi, assalamualaikum. Welcome to the Mukri's video. Dan terima kasih kepada Mukri kerana menjemput saya dalam dalam interview ini. Okay, saya perkenalkan diri saya dulu. Nama saya Zairi Ikwan. Boleh panggil saya Zat. Nama sosial saya iaitu saya lebih pada melukis. So saya saya punya profile namanya Z Arts. Saya dah bersama dengan Muki from the first semester of university. Yeah, I've been do duets. Yep. But most of the ideas are from him. Yep. And I joined dua team, which Eximal Kelegat and also with Vortex. Yeah, tapi Vortex tu sekali je, tapi and I learn from it. Yep, that's all I can give it to you. Okay, so basically Zairi ni bandmate lah waktu dekat UiTM. Lepas tu Zairi dengan Ajim ni dia ada persamaan sikit, tapi persamaan diorang di tahun yang berbeza. Okay, kita teruskan kepada Ajim lah. Okay, hi. Assalamualaikum dan thank you Mukri sebab invite saya dalam channel ni. Okay, saya kenalkan diri saya. Nama saya Muhammad Azim. You guys can call me Azim lah. And pengalaman saya in this industry ataupun saya berkecimpung dalam industri marching band ataupun kalegat ni since 2010. 2010. Lama juga lah. Okay, saya bermula dengan Victoria Institution Cadet Corps Band, di mana saya bermula pada 2010. Saya join Kuala Lumpur World Marching Band Competition 2010. Sebelum 2011 saya join World Championship Marching Show Band WCMSB 2011, KLCOM 2012, NationalCOM 2012. Lepas tu 2013 saya join Orchestra, and 2014 KLIY, Kuala Lumpur International Youth Marching Band Competition. 2015 saya join WCMSB juga di Denmark.
And apa lagi? Banyaklah kalau nak cerita. Tapi setakat ni after that selepas saya habis time saya di Victoria Institution di mana saya join Vortex Kalegat sebagai open group and then saya bersama Mukri lah untuk meneruskan lagi minat saya dalam bidang ni. Itu saja daripada saya. Basically dua ni bukan kaleng-kaleng lah. So dalam Kalegat industry baby budak-budak Kalegat kenal orang-orang ni. So persamaan diorang tadi, diorang pernah join Vortex Winter Guide dan perbezaan dia adalah di tahun yang berbeza. Ajim join dulu, lepas tu baru Zairi. Tahun yang Ajim join, Zairi tak join lagi. Zairi baru berjinak-jinak. Lepas tu Ajim cuci tangan jap, lepas tu Zairi masuk. Macam tu lah. Okay. So dua-dua ni achievement memang tak payah cakap lah, bersepah lah. Okay. So the first question untuk both of you, okay, Zairi dulu lah start. Okay, macam mana terdetiknya hati, macam mana datangnya feeling, insting untuk main Kalegat tu? Macam tiba-tiba nak main Kalegat, kenapa tak pilih section lain? Well, paling dekat, jawapan yang paling dekat saya boleh bagi, saya suka baling. Dan hidup saya suka balik barang. Like macam pen pun saya nak balik barang ambil, tapi tak sangka like Kalegat ni dia berbagaikan skill dalam balingan tu, tapi dia on specific item lah. Itu apa yang saya nampak. And above than that, saya ada tengok like certain satu movie tu, like macam saya nampak ada gambar bendera which saya terbayang ada satu movie tu like ada orang tu tengah main bendera. Macam tu lah. Kat situ lah saya terdetik saya nak masuk. So then disebabkan saya suka baling lagi saya join. Faham. Okay, Ajim pula macam mana? Ajim dah lama dalam ni. So macam daripada kanak-kanak Rabina. Macam mana boleh nak join main Kalegat? Okay, mula-mula masa saya nak pilih section yang saya nak masuk, saya tengok di mana saya lihat dalam dalam VICCB di mana kalau player tu dia main Kalegat, dia kena main backpipe sekali. Jadi contohnya kalau saya pilih section drummers lah. Saya kalau contoh saya pilih nak main percussion, jadi percussion je saya main. Kalau saya main nak pilih main, okay saya nak masuk brass, saya nak main trumpet, jadi trumpet je saya main. Jadi kalau saya masuk Kalegat, saya boleh main rifle, saya boleh main flag, saya boleh main backpipe, saya boleh prop or anything. Jadi bermacam-macam yang saya boleh buat lah dekat situ. Jadi ini menarik minat saya juga sebab yalah multitask kan. Jadi apa, saya rasa tu je kot menyebabkan saya minat lah untuk join Kalegat since 2010. So basically macam ada certain sekolah dekat Malaysia, Kalegat dia ada backpipe. So a part of Kalegat dia ada main backpipe macam VI, St. John, Klang, Klang. So basically dia ada apa orang cakap, advantage lah. Dia boleh baca skor, dia tahu skor, dia tahu main Kalegat. Lepas tu Kalegat pula bukan satu dua barang, flag, rifle and all those things. And macam band-band lain, yang lain, budak Kalegat dia macam dia kalau bagi skor tu dia macam blur, jap kat mana jap man. Macam kalau tengah training pun tiba-tiba instructor cakap okay bar 68, lepas tu Kalegat macam dekat mana lah, dekat mana. Kalegat dia tak ada skor nak baca kan. So they just based on audio and melody. Okay, so dalam banyak-banyak section dekat macam band ni, beat percussion, bass percussion, brass, Kalegat, orang cakap Kalegat ni paling senang dan paling banyak untuk injured lah. Sebab macam section lain, dia kebanyakannya practice static and indoor, kecuali bila on formation baru diorang keluar. Tapi on Kalegat ni somehow kalau dia indoor pun dia risiko untuk injured dia terlalu tinggi. Sebabkan even kalau main flag pun kita dah tahu dah boleh kadang-kadang injured tu bukan datang daripada diri kita sendiri. Tiba-tiba flag member terbang kat kita kan. So pengalaman korang
sepanjang main Color Guard ni mesti ada banyak injet. Dan injet dekat mana, time bila yang korang tak pernah lupa dan korang rasa tu paling teruk lah korang injet dalam Color Guard. Dairi, I think I know. Come on, Zairi. Dan duet. Apa? Dan duet, rival. Dan duet. Masa? Time kita berdua tengah praktis. Rival. Rival Mukri kena hentak dengan kena hentak kat kepala. So, Benjols. Okay. Okay. Salah aku. And satu lagi yang aku ingat yang Zairi punya injek yang tak boleh macam terkawal adalah waktu Netcom 2019, like 10 minutes before nak masuk competition, tiba-tiba jari dia terbelah. Dia main rifle, tiba-tiba jari terbelah. Like memang lagi 10 minit satu team lagi, lepas tu kat kita orang, lepas tu tengah prepare je kat belakang tu, lepas tu macam ah sudah dah lah, time tu final kan, final Netcom. Yo. Okay, final. Lepas tu macam ah matilah aku, habislah, dah tak ada killer player, dah barai dah. So basically Zairi macam dia cakap dia kena rifle aku dekat kepala dia lah. So Ajim pula. Okay, saya punya pengalaman injury paling teruk lah bagi saya rasa. Rifle juga, sebab flag ni bagi saya setakat kena kepala benda tu semua dah, dah biasa. Biasalah, baru nak belajar dulu-dulu. Tapi kalau rifle dia lain macam sikit. Saya punya injury paling teruk masa, saya tak ingat tahun berapa, 12 kot. 2012, saya belajar-belajar tossing, belajar toss rifle. And then, bolt rifle tu, material dia macam plastik like that. And then, bila dia jatuh, dia patah. And then, I keep going main. And then, bila tangkap, dia tercucuk dalam. Jadi, berdarah lah. Tapi tak, itu tak menyebabkan saya stop main benda ni. You know, what doesn't kill you makes you stronger. Tapi pengalaman yang depan mata saya sendiri, di mana kawan saya, kalau dia tengah tengok nanti video ni, dia tahulah siapa kot. Hidung dia patah. Nak belajar tossing, flag. Dia nak belajar toss flag. Jadi dia terpijak kain flag tu. Jadi okay. Bila dia nak release flag tu, terkena hidung. Oh, dia biasa sengit. Jadi ambulans datang sekolah lah ambil. So I think ni memang berdarah dalam kali kan. Hidung patah. Tak pernah lagi lah injet sampai ambulans datang masuk hospital, tak adalah. Paling tak pun macam kena balut pakai bandage tu je lah. Ni macam hardcore. Hardcore hidup patah. Oh my god. Memang macam-macam orang ni. Ya, tapi based on Color Guard, basically flag ni dia tak memberi impact sangat pun. Sebab kita start on flag, tapi bila dah start main rifle, selalunya yang kena ni adalah bila starting on main rifle ataupun buat skill yang high lah. So basically benda tu akan ada risiko untuk injet. Tak diri kita injet, orang lain injet. So adalah banyak pengalaman yang before, apa, pasal rifle lah, kena kepala lah, terbelah apa, dia punya kening lah, apalah kan. So basically Color Guard ni banyak, section lain pun ada yang injet, tapi cara dia orang lah. Tapi Color Guard ni dia risiko dia agak tinggi lah untuk injet compared to apa, section lain. Kadang-kadang section lain pun injet sebabkan Color Guard. Tiba-tiba dalam formation ni, tengah main formation, tiba-tiba flag kawan tu pula bedal kepala budak blowers ke budak percussion kan. So tak apa-apa, Color Guard juga dipersalahkan kan. So kadang-kadang main outdoor biasalah angin and so on kan. Okay. So macam Ajin cakap tadi, even dah apa, injet, luka, berdarah kan, tapi still keep going untuk teruskan main. So based on korang punya experience, korang punya apa, journey, apa yang membuatkan ataupun apa motivation yang korang pegang untuk stay dalam main Color Guard? Dan contoh bila korang tak dapat satu benda tu, macam contoh korang nak try this skill ataupun korang ataupun dalam competition tu ada choreograph or skill tertentu, and then korang tak dapat achieve skill tu dalam tempoh yang diberikan. So
I think kita takkan give up macam tu je. Kita akan keep going. Tapi apa yang membuatkan korang yang motivate diri untuk korang teruskan untuk dapat juga skill tu? So kita start dengan Ajim pula dulu. Oh, okay. Bila kita tengok band-band lain yang dekat luar negara macam Thailand, US, diorang punya color guard memang another level. Jadi bila saya tengok diorang main, oh, I'm not that level yet. Oh, saya tak sampai lagi level tu. Jadi bila main dekat Malaysia, oh, kita rasa yang oh, kita dah sampai this level. Tapi bila kita tengok other band, oh, diorang dah sampai level ni, dapat level ni. Oh, macam I must be like that. Kita kena push untuk sampai that level. Jadi itu yang motivatekan saya lah untuk teruskan lagi dan tak ada stop dekat situ je. Tak ada stop dekat okay, that level. Memang susah. Kadang-kadang kita try, oh tak boleh. Oh dah lebam, dah sakit. Stop. Tapi tak adalah macam oh give up terus, simpan, memang tak nak main dah, tak ada. Saya tak macam tu lah. Tapi itulah dalam section ni, kalau siapa yang give up awal memang tak ke mana. Betul. Yeah. Zairi pula. Okay. Mok selalu dekat dengan saya. Saya ni suka mencari saya suka mencari ilham dan gunakan sebagai saya punya part of movement lah. It's the same concept as copy drawing, which you use the subject and you try to make it as same as possible. But the things that yang ada part tu yang part tu macam tak boleh, saya study balik basic dia. Mana dia punya apa panggil tu? Dia punya target dia, bila time dia nak toss, bila time yang sepatutnya tangkap and what. And it's all about timing. And also the position of the position that the skill that used to toss or spin like the in the video. So I study that. So I study all the mistakes that I made. Tapi kalau certain tu pun memang saya tak boleh buat. Saya cuma like improvise lah. Saya cuba improvise movement tu. Like if the movement that I think is possible to go to the next movement, then it should be fine. To get the same level as US is, yeah, it's a little bit far. Tapi tu, you just keep trying. Yeah. Okay, so basically, dua-dua ada masing-masing punya motivation diri sendiri. So basically, dua-dua ni pernah main koreograf saya. So, diorang tahulah macam mana merapunya Mukri punya koreograf. So, basically, me myself pun kadang-kadang macam kita suka tengok high level punya video, which is DCI, WGI. Kalau menjadi inspiration dan idola, saya rasa semua color guard dekat dalam all around the world ni, orang akan tengok that guy who spin. So, that's the one yang orang memang capture apa benda yang dia buat, and untuk copy apa yang dia buat tu bukan satu benda yang memang boleh pak dapat, tak. So basically dia memerlukan satu, orang cakap, yeah, macam Aziz cakap tu lah. Macam kadang-kadang kita dah buat satu level tu, kita rasa macam oh, aku dah okey dah ni, aku dah sampai maksimum level aku dah. Tapi dia bila pergi competition lain lah, macam tiba-tiba nampak team, especially daripada luar negara, Indon or Thailand, macam tiba-tiba kan, apa benda dia buat tu. So kita macam ada lah skill macam ni. So sebab kita terbiasa dengan environment kita. So bila kita pergi competition, sebab tu lah seronok pergi competition, bila kita boleh expose banyak benda, which is kita boleh belajar banyak, not just belajar skill and so on, tapi secara tak langsungnya kita buat kawan lah dekat competition. Tak kisahlah negara mana pun, tapi banyaklah kenalan. Okay, so untuk korang berdua, kalau diberi pilihan untuk join DCI or WGI, tim manakah yang menjadi pilihan dan kenapa tim itu menjadi pilihan anda? Contohlah, ni contoh, korang dah lepas semua dia punya audition ni, tinggal nak pergi je. So, tim mana?
Oh, itu paling gila kali tu. Gila sekali. Dia susah tu. Azim rasa macam mana? Kalau I lagi rasanya bidi kot. Bidi. Yelah, kalau dah lepas semua audition, takkanlah. Memang kita tahu kita takkan boleh pergi sebab kan? Kita dah expired umur kita. Tapi kita just macam betul kan? Maybe WGI tak ada age limit kan. So maybe umur 30 main WGI ke, mana tahu kan. Azim, you levels. Kalau lain, tak kisah WGI or DCI. Okay, for me personally kan, saya ni like, saya lebih pada color guard itself rather than the whole band actually. So when I think about color guard, it's about connecting each other, connecting the all the movement skills and the formation itself to become a story of the performance. Aimaichi dah tak ada. Alah, boleh tak boleh pergi Aimaichi kot. Nak apa Aimaichi? Jepun. Tapi yang ada sekarang ni WGI banyak. Oh, tu banyak. Tapi siapa yang paling top open? Pride of Cincinnati. That's where I need to go. Okay, so basically macam Zairi, dia more to color guide. Macam Ajim, dia dah terbiasa dengan culture of marching band. So dia boleh biasa, betul. Dia ke arah marching band. So sekarang ni marching band bukan dalam Malaysia je lah, banyak lagi negara yang belum betul-betul survive dengan COVID-19 ni. So sekarang kita banyak experience online lah, virtual lah. So for both of you guys, apa korang punya harapan and aim korang sepanjang virtual ni berlangsung, which is kita tak tahu sampai bila, maybe sampai ujung tahun ni, maybe tahun depan still continue, tapi selagi kita tak boleh work on the field, apa korang punya target and korang punya aim, korang punya goal for your passion ni dalam korang punya journey ni within the virtual punya environment. Ajim macam ada jawapan. Dia punya cara dia tenung tu, dia macam, oh, I got something to talk. Okay, dalam situasi macam ni, macam, yelah, you know, pandemic, and then bila competition tak dapat nak jalan, industri ni makin lama makin down. Jadi apa yang certain pihak ambil langkah iaitu melakukan virtual competition lah, which is very good sebab kita boleh set satu aim untuk join this competition supaya kita punya minat or kita punya talent, bakat tak mati dekat situ je, and this industry tak just stop or die dekat that sebab pandemic. Jadi aim dia adalah untuk join every virtual competition lah, if ada chance untuk masuk kan. That's my opinion lah. Okay, back to Zairi pula. Well, I guess I agree with Azim. It's the same. Virtual is already bring motivation to all the players. Even though tak boleh nak facing pun, even though dia tak macam dulu, like dalam diri kita ni, like kita ada satu kali je performance. Like kalau virtual kita boleh buat banyak kali, and at the same time Itu aku suka. Sebab kalau jatuh macam, okay, one more shot, boleh record balik. Kalau macam competition lain, jatuh kau macam redo, itulah video kau. Betul. Yeah, so itu yang paling gempur and con. Yang paling gempur sekali lah. Ada pro and con. It's just that tak dapat rasa bersemuka dengan orang. Itu con dia lah. But pro dia dapat main lebih daripada satu kali. Yeah.
So macam you can get your perfect shot. Macam dapat footage yang paling perfect korang korang dalam sepanjang recording. Contoh macam kita record 10 kali, kita pilih je okay, nombor 6 ni paling paling style lah, paling gempak lah. So ambil yang ni untuk submit lah, macam tu lah. So I hope that after this banyak lagi competition yang buat secara compilation. Macam ada competition macam certain even WGI sekalipun, diorang tak buat compilation video. Diorang just nak one shot video yang satu kali record saja, even though benda tu secara assemble. So macam negara kita, kita memang tak boleh nak come up with assemble team lah, because of nak kumpul ramai-ramai tak boleh satu. Lepas tu nak rentas negeri pun still tak boleh. So how come kita nak buat practice or show kan? Kalau boleh buat pun, like kalau contoh diberikan kebenaran rentas negeri pun, berapa lama je kita nak apa travel tu, lepas tu nak practice lagi kan? So agak lack of. After this talk, insyaAllah kita ada further touch untuk kita keep going with this industry. And lepas ni, bukan sekadar Zahiri dengan Azim je ada. And lepas ni akan ada banyak lagi guest-guest daripada Malaysia, luar Malaysia, untuk kita ketengahkan dalam perspektif marching band dalam virtual ni. Okay, sebelum kita end, kita nak main satu game. Kita nak main satu game. Okay, nama game ni, game tanpa soalan. Okay, nama game ni game tanpa soalan. Okay, okay. Contoh dia. Okay, mungkin akan sebut satu perkataan and korang kena guesskan perkataan tu within apa benda. Contoh mungkin akan sebut kucing. So you can guess like kitten. Oh tak. Lepas tu korang ambil kucing korang ke? Ah, tak juga. So jawapan dia dah ada dengan muka. So basically jawapan yang fix, dia kira betul lah. Contoh macam tadi kucing tu kan, kucing tu dia umum. So korang boleh bagi apa-apa je jawapan yang related to kucing. Nak buat bunyi kucing pun boleh, nak buat kucing punya pergerakan ke, nak menyamar jadi kucing ke, tak kisah. Tapi benda yang related dengan apa yang Muk tulis. Okay, so tapi kita tak adalah benda macam tu. Kita related to marching band. Okay, soalan ni related to marching band. So kita try je dulu. First try. Sekejap, dia tak boleh ambil soalan kat sini. First try kita ambil. Ni try. Clarinet. Tak Zahiri tak? Apa je terlintas dalam fikiran korang tentang clarinet? Woodwind, yeah! That's the word lah. So jawapan, boom, let's go! Okay, jawapan dia tak rigid tau. So dia macam boleh jadi apa-apa saja. Boleh jadi movement jawapan dia, boleh jadi sebutan, boleh jadi pergerakan, tak kisah. Okay. So faham lah konsep dia. Okay, kita ada 20 perkataan yang kita akan main. Okay, so kita start perkataan yang pertama. Swing. 45. Flag. Yes. Satu untuk Ajin. Oh my god. Okay. Baru first point. Jap. Kamera. Okay. Okay. Second word. Quad toss. Spin. Quad toss turn. Rifle. Yes. Rifle. Ah, sekali lagi. Okay. Yang ketiga. Okay. 2-0. Yang ketiga, Blue Devils. Apa eh? Apa je yang datang dengan fikiran korang throughout Blue Devils? Champion. Tek. Top 3. Tek. E equal MC square. Tu kalau Rina crack. Jawapan dia sangat senang.
Ingat. Tak dapat pun. Yes. Okay, tak dapat. Okay. No. Jawapan dia DCI. Alah. Okay. So, nama pun. Can be anything. Perkataan keempat. Boss. B-O-S-S. Kreatif Shah Alam. Yes! Shah Alam. Band of Spirit Shah Alam. 2-1. Oh, Zaini. Okay. Nombor 5. Single spin. Hand. Apa? Right foot. Single tak. Spin. Right hand, right. Tak. Tak. Single spin ni dia apa sebenarnya? Kita buat dia time bila? Warm up. Sikit. Sikit lagi. Biasa. Sikit. Rasa tu dah jauh sangat dah tu. Dia bawah sikit pada warm up tadi. Basics. Yes, basics. 3-1. Okay. Nombor 6, counting. Metronome. Almost there. Almost. B. Okay, kita bagi B. Clue. Kita bagi clue. Color guide counting. One time eight. Apa? One time eight. Dia ada dah sikit tapi tak tepat. Allah. Eight tu dah betul. Count. Eight count. Sikit eh. Kali gap punya count. One, two, three, four, five, six, seven, eight. okay, betul. So basically, dia punya betul. Jawapan adalah, dia punya jawapan adalah 5, 6, 7, 8. Dia punya jawapan adalah 5, 6, 7, 8. 3-2. Zairi mengejar. Okay, yang nombor 7 ni mesti comment. One more time. Oh, 7 dah. One more time. Apa yang related dengan one more again. Time? Apa? Again, yes. Tiga, sama. Again. Okay. Number 8. Miss. Count. M-A-C-E. Miss. Drum major. Yeah, Azim betul. Drum major. Of course, tak mantan DM kot. Miss. Number 9. I Marchi. Aduh. Number 9. I Marchi. WGI. Yeah, WGI. 4-4. I love them so much. Number 10. Number 10, back roll. Good. Ballet. Okay. Dance. Yes, dance. Number 11. Smile. Senyum. Apa ni? Kalau dalam color guide, senyum time bila? Melambangkan apa? Emotion. Oh. Oh, yeah, emotion or expression, yes. Expression, yes. Number 12. UiTM Puncak Alam. Marching band 2019. Sikit.
DCU 19. Yeah. DC 19. 7-4. Wow. Bila dah ada clue tu tadi, kau kena fikir pasal. Bila dah ada clue tu. Okay. 13. Golden Hornbill. Sarawak. Yeah, Sarawak. 7-5. Nombor 14. Trumpet. Blow it. Almost there. Trumpet. Brass. Yeah, brass. 8-5. Sikit lagi tadi. Okay. Nah. 15. 15. Perkataan dia, rifle. Toast. Rifle. Bull? No. Dia one of equipment kaligrafi, dia kategori apa? Weapon? Yeah, weapon. 8-6. Okay, yang ni best. Nombor 6. Nombor 6. Tempo. Tempo. Tempo, metronome. Dia awak balik benda tu. Tak sangat. Hampir. Benda yang kita gantikan metronome. Beat. On back 8. Count. Ya, tapi apa yang kita buat untuk gantikan metronom tu, menggantikan tempo tu? 1x4. 4x8. Tak. Kalau kadang-kadang kita praktis kan, kita tempo macam mana? Macam mana kita deliverkan tempo tu? Yeah. Tepuk tangan. Expect lah jawapan ni. 9-6. Okay. Ini I think paling senang kot. Nombor 17. Color guard. Section. Tak. Jawapan dia pendek. Paling senang eh. CG? Yeah. CG. Oh, CG. 9-7. Okay. Nombor 18. Stadium Hoki Jalan Pantai. KLMBC. KLMBC. Yeah. 9-8. Oh, mengajar ya. Mengajar. Nombor 19. Ui, benda tu ni. 19. Split. Hah? Split. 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 Cup. Apa? Susah ni. Stretching. Apa? Stretching. Almost there. Warm up. Sikit. Aduh. Flexible. Yes. Flexibility. Oi, sengit tau. 9-9. Okay. penentu. Takutlah. Tak banyak. Penentu. Ui, kita lima main. Hafiz Kerudin. Vortex. Tek. Kalau kat suspend.
Abang Fiz semua botak. Kita tak akan bagi jawapan senang macam tu. Tak dia buat Vice President. Okay, clue dia position. Oh, flag. Tak sangat. Position or jawatan lah, something like that. Dia tak semesti dalam organisasi. Koreografer? Selain koreografer, Abang Afi jadi apa lagi? Oh, ada lagi. Alamak. Last clue dia. Last clue dia. 2019. Juri! Yeah. Juri daripada DCI 2019. Yeah. Aduh. Untuk DC 2019 DC. Tak kalah nak bagi jawapan Abang Hafiz senang. Votek tiba-tiba duduk benang. Saya punya otak berfikiran lebih jauh. So basically, tadi Ajin tinggal jauh ya. Tadi berjaya mengejut 9. So basically, this is a short game yang insyaAllah saya akan teruskan untuk next guest yang akan datang. Kita tengoklah siapa yang paling pantas untuk berfikir. Dia main berfikir. Dia macam tak ada soalan pun, dia bagi perkataan je. Kau fikirlah apa perkataan tu. Hai. Jawapan yang paling saya tak expect tadi adalah itu yang Ajin tepuk tangan kan. Yes. That's come on my mind bila tadi sebut macam tempo kan. So basically itu saja kita punya sharing for tonight. Okay, so thank you to Ajim and Zari. InsyaAllah after this kita akan come back together untuk some more sharing session. And insyaAllah kita orang pun ada some collaborations untuk helping this industry dalam bulan 11 or 12 nanti insyaAllah. Okay, so thank you again for your time. Thank you for your effort and so on. So itu saja. So basically this sharing is about mostly color guide lah. Okay, so kebanyakan je kita share pasal color guide. And insyaAllah next sharing is about section lain pula. So kita cuba untuk exposekan marching band slowly. And jangan lupa temu janji kita di ML Studio next video. Sekarang kita dah masuk ML Studio. Oh, kita dah boleh slowly ML Studio lah sekarang. Okay. So, one more time. Again, thank you Aji Manzairi. And hope so untuk ada lagi collaboration for next upcoming competition and so on. Okay. So, terima kasih. Jangan lupa share, like and subscribe. Majulah Pancaragam untuk negara. Bye-bye.